Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton dan pendengar Sinar Harian di mana juga platform digital kami yang anda gunakan. Bersama-sama saya Haizer Osman dalam forum Sinar Live khas Pilihan Raya Negeri di mana kita akan membincangkan isu-isu sepanjang kempen PRN yang berlangsung di enam buah negeri pada ketika ini. Saudara, sedar tak sedar hari ini sudah masuk hari ke-6 kempen Pilihan Raya sejak daripada hari penamaan calon yang berlangsung pada 29 Julai yang lalu, hari Sabtu, hari ini hari Khamis sudah masuk enam hari kempen. Di mana dalam sepanjang tempoh ini pastinya para para calon yang bertanding di setiap kawasan bercuba mencuba bertungkus lumus dan sedaya upaya mereka untuk menemui seramai mungkin para pengundi dan untuk menyampaikan seberapa banyak bahan-bahan uh, kempen mereka dan pelbagai juga warna-warni dan cerita-cerita yang kita dengar sepanjang tempoh kempen ini. Ada yang merajuk kerana tidak dicalonkan, ada yang keluar parti dan mengisytiharkan diri mereka sebagai calon debas untuk menyertai juga pilihan raya pada kali ini dan pelbagai lagi cerita yang lain tetapi pada malam ini saudara satu cerita yang juga saya rasa agak menarik untuk kita kongsikan bersama-sama para penonton sinar live seorang calon yang uh, mewarisi legasi daripada ayahnya yang juga merupakan seorang tokoh politik yang agak prominent dalam negeri Selangor khususnya pernah ditahan ISA sebanyak dua kali kalau tak silap saya dan merupakan seorang aktivis reformasi. Beliau pada asalnya disebut-sebut sebagai calon yang akan mengisi... kekosongan kerusi yang ditinggalkan oleh ayahnya di Hulu Kelang. Tetapi pada saat-saat akhir, beliau... Uh, barangkali diarahkan oleh parti untuk bertanding di Dun Taman Templar. Beliau yang saya maksudkan adalah Puan Anfal Syahri. Assalamualaikum, Puan. Assalamualaikum. warahmatullahi Ini kali kedua kita bersiaran. Ya. Sebelum ini kita dalam sesi plot twist seharian. Ya. Terima kasih atas kesudahan untuk bersama-sama kami pada malam ini. Sama-sama. Jadi, Puan... Uh, Bertanding di Taman Templar, walaupun pada asalnya media juga telah melaporkan uh, pada awalnya Puan disebut-sebut sebagai akan mengisi kekosongan kerusi don yang ditinggalkan oleh uh, Tuan Haji Sa'ari Sungip di Hulu Kelang. Adakah perubahan itu sebenarnya meninggalkan kesan yang negatif kerana Puan difahamkan telah membuat kerja groundwork yang cukup lama di Hulu Kelang sebelum ini lagi maknanya puan telah bersama-sama dengan ayahanda berkempen dan sebagainya pertukaran itu adakah ia meninggalkan kesan negatif ataupun bagaimana Okay, terima kasih Saudara Huzair. Uh, sebenarnya saya bersyukur Alhamdulillah dalam tempoh lima tahun kebelakang ini saya diberi peluang oleh parti dan kepercayaan untuk menjadi ahli majlis bermula dengan Majlis Perbandaran Selayang kini di Dun Taman Templar dan juga kemudian di Majlis Perbandaran Ampang Jaya. Jadi peluang untuk berbakti kepada masyarakat Hulu Kelang itu satu yang saya sangat hargai dan saya kira itu adalah pengalaman yang saya boleh bawa ke Taman Templar. Soal kesan negatif tipulah kalau tidak terkejut kerana saya mempersiap Kandiri ...dan pasukan kerja itu uh, dua tahun lebih lamanya. Uh, namun apabila uh, saya uh, dipindahkan ataupun diarahkan untuk bertukar... Uh, ...ke Taman Templar uh, pada hari Ahad, seminggu sebelum penamaan calon... Uh, ...saya kira saya perlu bawa kemahiran dan pengalaman yang saya bawa... ...dengan pasukan itu ke Taman Templar. Pun begitu, apa yang ada di Hulu Kelang tidak jauh beza... ...dengan hmm. Tuntam, Dun Taman Templar. Di mana dari segi demografinya Melayu Islam di pinggir bandar tidak terlalu jauh dengan pusat bandaraya dan ada tarikan-tarikan pelancongan. Kalau di Hulu Kelang kita ada Bukit Tabur, Air Terjun Sofia Jin. Di Taman Temple kita ada Hutan Lipur Kancing, Bukit Lagong. Jadi saya kira saya akan meneruskan khidmat bakti saya di, di kawasan dan keluarga besar baru saya di Taman Temple, Insya Allah. Dari segi pecaturan strategi yang diaturkan parti meletakkan puan di tempat yang baru, walaupun sebelum ini seperti mana yang puan katakan sebentar tadi telah pun uh, membuat kerja kerja cukup lama di Hulu Kelang. Hmm. Adakah ia uh, strategi yang baik kerana ada media juga ada melaporkan bahawa dengan meletakkan orang lain di tempat yang puan telah uh, berkhidmat sekian lama di Hulu Kelang hmm. uh, pada ketika ini pekan harapan meletakkan uh, Juwaria saudari Juairia di sana untuk bertanding melawan seorang tokoh yang boleh dikatakan di peringkat nasional tokoh heavyweight iaitu hmm. Datuk Seri Azmin Ali hmm. dan dikatakan juga jika seandainya Puan Anfal yang diletakkan di sana peluang untuk pakatan harapan uh, mengalahkan uh, Datuk Seri Azmin Ali lebih terbuka ataupun lebih cerah peluang tersebut kerana kerja-kerja yang telah puan lakukan adakah bagaimana puan melihat situasi ini Okay, pada saya uh, saya meletakkan kepercayaan dan keyakinan penuh ...kepada pucuk pimpinan parti sendiri dan juga Pakatan Harapan. Kerana rundingan pertukaran kerusi itu bukan hanya... ...di peringkat parti saya, Parti Amanah Negara. Tetapi melibatkan Presiden Pakatan Harapan... ...di mana rundingan dan pemilihan secara strategik itu... ...mengambil kira secara keseluruhan. Dan yang pasti kita mahu pastikan... ...Selangor itu terus menang di bawah perpaduan... ...selari dengan kerajaan persekutuan. Jadi Saudari Juwairiyah adalah rakan saya... Uh, junior sekolah saya, saya kenal keluarga baik, keluarganya dengan baik dan saya yakin percaturan itu adalah untuk memastikan bukan saja satu kerusi kita menang okay? sekiranya saya terus kekal di Hulu Kelang, tapi dua kerusi yang akan menyumbang kepada kemenangan pembentukan kerajaan negeri di Selangor. Uh, jadi saya kira uh, dua wanita beri peluang dengan pertukaran kerusi tersebut insyaAllah kami akan menyumbang kepada kemenangan uh, perpaduan di negeri Selangor. Uh, soalan yang agak sedikit peribadi Bagaimana peranan Ayahanda Puan Adakah beliau akan Membantu kempen Puan Di Taman Templer Ataupun uh, Membantu kempen Di Hulu Kelang Kerusi yang beliau tinggalkan Yang legasi beliau Sejak sekian lama Kalau tak salah saya Tinggal penggal di sana Ya betul Adakah uh, Secara peribadinya uh, Beliau Agak sentimental hmm. eh, di mana hulu kelang tu dekat di hati dan kami sekeluarga merasakan 15 tahun bukan satu tempoh yang pendek untuk kita berkhidmat kepada warga hulu kelang. Uh, pun begitu kerana uh, amanah yang ditinggalkan oleh pihak parti, uh, saya ke Taman Templar. Uh, beliau, eh, bapa saya, ibu saya, uh, seluruh keluarga saya memberikan sokongan penuh dan padu untuk saya bekerja dan berkempen di Taman Templar. Okey, maknanya... Ayah anda akan berkempen bersama-sama puan Ayah. di Taman Templar... Ya. ...dan meninggalkan Hulu Kelang di, dengan tim yang lainlah? Bukan lah. meninggalkan. Kita hand over dalam uh, tempoh transisi... Okay. ...antara Hulu Kelang ke Taman Templar. Uh, kami uh, tinggalkan uh, satu set data... ...satu set uh, bantuan saudari juairah dan rakan kita... ...itu Parti Keadilan Rakyat... ...yang akan menerajui uh, perpaduan di Hulu Kelang. Barangkali juga satu setting agak menarik... Uh, Barangkali cabarannya juga tidak terlalu besar kerana Taman Templar sebelum ini merupakan kerusi yang dimenangi oleh YB Sani Hamzah yang yeah, merupakan betul. ahli daripada parti Amanah Negara, mm -hmm. Parti Puan sendiri. Adakah ini sebenarnya membantu ataupun uh, kerana kita melihat settingnya berbeza. Mm -hmm. PRU 14 tahun 2018 dengan PRU 15, PRN 15 ini settingnya jauh berbeza kerana bilangan pertambahan pengundi yang begitu ketara mm -hmm. kemudian sentimen nasionalnya juga agak berbeza bagaimana mm -hmm. puan melihat adakah itu satu kelebihan kerana mewarisi kerusi yang ditinggalkan oleh ahli parti sendiri ataupun sebenarnya kita ada cabaran-cabaran yang lain yang perlu dihadapi di okay. di dalam beberapa hari uh, kita dah masuk hari ke-6 uh, berkempen dan sebelum penamaan calon juga saya telah turun ke Taman Temple menemui dan uh, mengenal pasti apa isu-isu setempat rata-rata uh, saya melihat uh, mereka berpuas hati dengan perkhidmatan yang diberikan oleh YB Sani dan YB Sani uh, seorang yang popular ya di Dewan Undangan Negeri dengan lantangnya dan diteruskan di Parlimen iaitu Parlimen Hulu Langat sekarang ini. Jadi saya kira uh, satu contoh yang ingin saya berikan, saya tak tipu, ini saya dengar sendiri daripada pengundi. Bila saya datang ke satu padang pun penduduk sekitar sedang menonton acara sukan. Ya. Uh, jadi saya perkenalkan diri, saya calon dari Harapan. Uh, spontan pengundi ni kata, saya sayang Sani. Saya tak undi yang lain. Uh, okay. Jadi saya tanya, okay, apa yang uh, Tuan rasa lah yang menyebabkan Tuan rasa hanya boleh undi Sani? Mungkin dia saya. Uh, tapi dia kata, banyak khidmat bati yang Sani telah berikan. Terutama dalam tempoh COVID-19 PKP pada 2020 hingga 2021 2022. Jadi saya kira legacy ataupun kerja baik khidmat bakti yang ditinggalkan oleh mantan ADUN Taman Temple dari parti Amanah sendiri akan memudahkan saya dan membantu usaha kempen Uh, tinggal lagi, saya adalah wajah baru di situ dan uh, saya beri komitmen. Saya mahu rajin bekerja dan mahir bekerja dan akhirnya saya akan memastikan uh, penduduk Taman Templar, pengundi Taman Templar memberikan mandat sekali lagi kepada harapannya. Okey, um, kalau kita lihat pencabar Puan iaitu uh, Saudara Zaidi Talib, mm -hmm. merupakan muka lama yang telah bertanding lama. Beliau merupakan adun Taman Templar pada Uh, dua sesi yang sudah uh -uh. sebelum beliau tewas kepada YB Sani dan pada kali ini bertanding lagi sekali uh -huh. untuk mencabar dan merebut kerusi DUN Taman Temple ini dan beliau mempunyai pusat khidmat di sana sejak beliau uh, menjadi ADUN dan tidak menutup pusat khidmat sehingga kini uh -huh. dan barangkali uh, dengan pengalaman beliau sejak sekian lama bagaimanapun untuk catch up kerana beliau telah berada lama di sana dan puan dalam tempoh beberapa hari ini perlu catch up apa yang pencapaian ataupun sumbangan dan kerja-kerja yang telah beliau lakukan sejak sekian lama bagaimana puan Muhid berdepan okay. cabaran tersebut pada saya uh, dalam dunia demokrasi dan uh, is a free country uh, sesiapa boleh memberi khidmat bakti uh, Pun begitu selaku pembangkang sudah pasti uh, sumber ataupun resources untuk membantu rakyat uh, kurang advantage ataupun kelebihan berbanding kerajaan jadi pada saya uh, uh, sebagai kerajaan kita harus uh, di peringkat perpaduan, memanfaatkan sebanyak mungkin dan dalam cakupan ataupun uh, jaringan networking yang saya ada, saya boleh manfaatkan segenap uh, tenaga, uh, jentera, uh, networking yang saya ada untuk memastikan nama Anfal Sa'ari for Taman Templar itu boleh uh, penetrate ataupun menembusi uh, seluruh Taman Templar dalam masa seminggu dua ini um keyakinan yang disuarakan oleh menteri besar, menteri besar sementara Selangor Datuk Seri Amiruddin Syarif uh, kalau tak silap saya kenyataan itu dikeluarkan bulan lepas yang mengatakan bahawa pakatan harapan dan malaysia nasional mampu untuk menang 50 kerusi daripada 56 kerusi hmm. Doni Selangor. Tidakkah sasaran ini terlalu idealistik untuk dicapai dan kerana kita mengambil kira uh, gelombang hijau PRU15 yang lalu yang barangkali uh, real dan signifikan Adakah sasaran ini boleh dicapai ataupun pada pandangan Puan cabaran yang agak besar untuk dilakukan? Okay. Hmm. Pada saya, kenyataan ataupun klaim daripada Datuk Menteri Besar tersebut adalah berasaskan data, berasaskan kajian dan data empirical yang diyakini Bukan hanya memetik ataupun menyebut sentimen dan sebagainya. Jadi 50% dari 56, seolah-olah kita memberikan satu pengharapan yang sekiranya kita mencapai yang tinggi, yang kurang sedikit daripada itu adalah berdasarkan kajian dan data yang valid daripada ID dan sebagainya. Jadi pada saya, apa yang berlaku dalam tempoh PRU 15 yang lalu pada bulan November uh, adalah sentimen menyebarkan kebencian, fitnah uh, dan juga perpecahan, uh, perbalahan. Yang mana adakah itu nilai rahmah, nilai uh, perpaduan yang kita mahu bawa uh, dalam negeri selangor dan di negara kita? Saya ingin uh, petik uh, meskipun ini adalah pilihan raya negeri. Namun kita dalam parti amanah uh, kehilangan besar dua minggu lalu apabila uh, almarhum Datuk Seri Salahuddin Ayub, uh, timbalan presiden kami telah meninggal meninggalkan kami buat selama-lamanya. Namun kesan peninggalan beliau ketika di kemuncak kerjaya itu uh, Menu rahmah, payung rahmah, se segalanya disebut-sebut sebagai sesuatu yang memberi impak kepada masyarakat tanpa mengira uh, latar belakang politik dan kecenderungan rakyat. Jadi pada saya, Inilah jajaran baru politik yang kita mahu menyatukan, merangkul semua walaupun berbeza pandangan kerana gelombang ini yang lebih baik dan jauh lebih menyatukan berbanding gelombang yang satu lagi. Jadi pada pilihan raya negeri ini, kita mahu walaupun kita baru 8 bulan pasca pilihan raya umum, saya kira rakyat boleh menilai. Rakyat boleh menilai dan dengan itu kita boleh pastikan kerusi-kerusi uh, bukan sahaja yang uh, campuran tapi juga yang utama daripada Melayu, Malay Belt adalah uh, diberikan sokongan kepada pengundi. Saya nak tanya tentang uh, undian Melayu, anak muda dan sebagainya. Tetapi apabila Puan menyebut tentang pemergian Almarhum Datuk Seri Salonin Ayub uh, beberapa ketika yang lalu, adakah ia sebenarnya dilihat dapat memberikan gambaran yang positif kerana kita lihat daripada perkongsian di media media sosial dan sebagainya banyak pujian-pujian dan uh, luahan rasa kesedihan dan sebagainya yang hmm. dikongsikan oleh para warga maya dan ramai orang termasuk penjawat awam di pihak kerajaan dan sebagainya adakah ini sebenarnya merupakan satu yang boleh dijadikan sebagai momentum uh, menuju kepada raya negeri ini untuk membawa nilai-nilai baik yang ditinggalkan oleh almarhum untuk diterjemahkan kepada sokongan kepada Pakatan Harapan dan Marisan Nasional. Ya, saya sangat setuju 200%. Sebenarnya nilai rahmah itu adalah, uh, di, dari awal adalah gagasan dari Parti Amanah Negara, Lil Alamin. Dia bukan uh, dimulakan oleh kami, tetapi sebenarnya kita mahu uh, mesej rahmah itu disebar luaskan dan ia akan um, mencapai satu momentum yang mana bukan hanya pasca Datuk Seri Ay Salahuddin Ayub uh, meninggal dunia tetapi kita mahu nilai-nilai uh, itu dibawa eh dalam kehidupan berpolitik menteri-menteri uh, kabinet uh, ataupun uh, cross uh, merentasi agensi-agensi uh, kerajaan uh, bermakna setiap kali kita mahu menurunkan suatu polisi yang kita kedepankan adalah rakyat yang kita kedepankan adalah nilai empati, nilai rahmah, nilai kasih sayang uh, dan dengan nilai-nilai uh, tersebut kita mahu bawa Malaysia ini negara yang uh, makmur Uh, maju ke hadapan dan nilai itulah yang buatkan kita menjadi negara yang boleh dipandang tinggi di uh, sisi dunia. Okey, a uh, berbalik kepada a um, gelombang hijau a uh, mood yang ditunjukkan oleh rakyat dalam PRU ke-15 yang lalu di mana uh, kebanyakan kerusi-kerusi yang majoriti Melayu dan anak-anak muda. Uh -huh. uh, segmen dua segmen utama ini anak Melayu dan uh, anak muda dan pengundi Melayu dilihat lebih cenderung kepada perikatan nasional. Itu hakikat uh -huh. yang saya rasa perlu diakui. Bagaimana dalam tempoh 8 bulan ini tidaklah begitu lama dan barangkali perubahan yang berlaku jika ada, barangkali tidak begitu besar. Dan untuk mencapai perubahan dan untuk menukarkan uh, peralihan sokongan daripada Perikatan Nasional kepada Pakatan Harapan itu, cabarannya barangkali ada di sana. Bagaimana Puan untuk khusus di Taman Templer untuk uh, menangani cabaran tersebut? Okey, uh, Pertama, saya lihat kombinasi literasi politik literasi tentang ilmu demokrasi adalah sesuatu yang sangat menarik untuk anak-anak uh, muda terutamanya undi 18 untuk partisipasi atau terlibat dalam pembentukan uh, kerajaan ya uh, dalam kempen uh, kempen saya saya bertemu dengan anak-anak muda uh, yang bermain bola sepak futsal ya yang bersukan dan sebagainya saya kata uh, setiap daripada undi mereka adalah penting ya uh, jadi pada saya uh, nilai ataupun kesedaran politik dari peringkat awal pada umur 18 harus kita khususkan kepada kesedaran untuk memilih pemimpin yang benar pemimpin yang kompeten pemimpin yang berintegriti jadi tanggungjawab tetap berada di bahu kami Meskipun di pihak sebelah sana cuba mengalihkan perhatian dengan menggunakan sentimen murah, sentimen yang menyebabkan mereka tidak berfikir lebih jauh. Menjadi anak muda yang menjadi generasi harapan negara ini, seharusnya mereka berfikir bahawa pilihan yang ada di tangan mereka harus digunakan sebaik mungkin. Saya kongsi pengalaman peribadi saya. Anak saya dalam PRU ke-15 lepas, dua orang Uh, yang mengundi buat pertama kali. Uh, yang pertama yang, yang sulung dan yang kedua. Jadi saya bertanya pada mereka saya, sebagai seorang ibu saya harus menyelami uh, bagaimana dia dan rakan-rakan uh, sebagai anak orang politik yang mungkin uh, di meja makan kita berbual tentang isu-isu uh, semasa dan sebagainya. Uh, bagi anak saya ada banyak lagi rakan-rakannya yang tidak tahu dan tidak faham. Jadi apabila ada anak muda yang mula cakna ataupun sedar tentang pentingnya mengundi dia boleh mendidik ataupun promosi kepada rakan-rakannya yang lain jadi berbalik kepada soalan cabaran tersebut saya kira ia memang real tapi menjadi satu cabaran untuk bagaimana melalui institusi kerajaan agensi kerajaan kita menggalakkan mereka untuk keluar mengundi dan mengekspresi menyuarakan Ketidaksetujuan melalui forum-forum yang betul ya, dan menggunakan nilai adab uh, dalam kita menyuarakan uh, ketidakpuasan hati dan sebagainya. Itu yang saya uh, lihat bagaimana Datuk Sri Anwar PMX memilih untuk uh, temu Anwar, ya, uh, Jawara uh, ataupun uh, jelajah ke universiti-universiti IPT IPT untuk mendengar dan di situ kita boleh lihat kualiti anak-anak muda ataupun mahasiswa ni menyuarakan pandangan dan sebagainya. Jadi saya kira dalam tempoh 8 bulan pasca PRU lepas yang mana satu gelombang anak-anak muda keluar mengundi dan menyatakan pilihan dah ada. Kita lihat yang mungkin merasakan oh saya buat kesilap, keputusan yang silap dahulu. Sekarang saya tahu saya dah mahu pilih siapa menjadi pemimpin pemimpin selepas PMX menjadi Perdana Menteri. Di uh, untuk anak muda, saya kira pilihan memang di tangan anda untuk uh, mendapat maklumat, uh, mengekspresikan uh, pendapat dengan cara yang betul. Adakah berdasarkan uh, pengalaman puan di lapangan uh, melihat bahawa memang berlaku perubahan dalam kalangan anak muda, adakah seperti mana yang puan katakan mereka telah membuat kesilapan pada satu ketika dan adakah perubahan itu real ataupun kita masih lagi dapat kita tidak dapat melihat perubahan yang ketara kerana secara realistiknya mereka masih lagi melihat kempen-kempen di media-media sosial di media TikTok dan sebagainya uh -huh. adakah semata-mata dengan pertemuan yang PMX laksanakan di kampus-kampus itu memadai untuk mengubah corak pengundian anak-anak muda ini kepada Perkenah Harapan pada saya, 8 bulan adalah satu tempoh yang uh, pendek untuk kita ukur uh, dan kita terus uh, membuat konklusi bahawa anak-anak muda boleh beralih. Uh, pun begitu, seperti saya nyatakan tadi, tanggungjawab itu berada di bahu kami. Eh, kami sebagai parti uh, di kerajaan, kerajaan persekutuan, eh, di bawah perpaduan uh, perlu menggiatkan lagi usaha uh, literasi uh, politik dan literasi demokrasi. Uh, dan untuk tempoh 8 bulan ini, ikhtiar-ikhtiar tersebut Uh, memang berlaku dan dua minggu ini adalah penentu apabila calon-calon yang uh, segar dan baru yang ingin ditampilkan dengan tawaran-tawaran dan keupayaan untuk menyelesaikan masalah rakyat. Uh, bukan hanya retorik tetapi uh, anak muda sudah bijak untuk menilai uh, yang mana boleh benar-benar menyelesaikan masalah rakyat dan mana yang hanya retorik uh, hanya ingin memancing undi anak muda faktor Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, mungkin sebelum ini beliau bukan seorang perdana menteri sebab tu dalam a uh, sebelum PRN 15 yang lalu adakah beliau faktor Anwar sendiri dan isu-isu nasional mm -hmm. akan menjadi satu faktor yang penting uh, juga dalam kempen PRN ini untuk mempengaruhi corak pengundian pengundi okey pada saya telahan saya uh, 40 60 uh, PMX tetap satu uh, simbol ataupun ikon eh, negara di mana-mana pun beliau turun uh, disambut dengan begitu meriah dan uh, beliau membuat stand ataupun uh, pergerakan yang uh, luar jangka eh, sepatutnya jalan ke sini mengikut entourage dan security uh, beliau beralih pergi ke uh, tempat di mana crowd uh, yang ramai ya. sedang menunggu uh, jadi uh, pada saya uh, PMX masih lagi berperan penting dalam pilihan raya pun begitu bagi negeri, dia melibatkan 60% isu lokal, isu tempatan. Kerana bila Peliharaan Negeri uh, yang membentuk kerajaan negeri tersebut uh, ada pemisahan kuasa dengan federal, uh, tetapi kita mahu calon-calon uh, di DUN tersebut uh, memerhatikan dengan teliti uh, semua isu-isu tempatan dan ada idea, ada... Uh, pelan jangka masa pendek dan panjang untuk menawarkan kepada pengundi-pengundi. Jadi kombinasi 40% mungkin untuk isu-isu nasional digarap dengan baik dan 60% isu-isu tempatan dan bagaimana setiap calon daripada mana-mana blok macam saya dari harapan mendekati pengundi dan menunjulkan keupayaan. Kerana dalam pilihan raya, apa-apa pun meskipun parti atau pakatan itu mempengaruhi ada orang tengok harapan dia dah tak kisah dah siapa calon tetapi faktor calon ataupun figure, figura itu juga mempengaruhi pemilihan pengundi-pengundi. Baik, um, satu lagi faktor yang sebenarnya Puan sebutkan faktor lokal. Kita lihat um, Sejak beberapa uh, ketika ini, Menteri Besar Sementara Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syahri, begitu agresif dalam kempen uh -huh. dan yang terbaru melancarkan uh, kempen lima tekad lima tahun Selangor. Bagaimana faktor-faktor uh, ini dapat membantu kempen-kempen di don-don khususnya seperti mana yang Puan sendiri untuk menyampaikan apa yang dihasratkan oleh uh, Datuk Menteri Besar Selangor dalam PRN bagi peringkat negeri? Di peringkat negeri. Uh, saya suka ulang dalam kempen-kempen saya uh, bersama dengan rakan-rakan khususnya di Taman Templar bahawa kemakmuran negeri Selangor uh, yang uh, disumbangkan oleh 56 don dan juga pentadbiran negeri itu selama 15 tahun dirasai. Eh, dirasai dan dinikmati oleh pengundi-pengundi di Selangor. Malah banyak juga pengundi luar dari negeri-negeri luar Selangor yang menikmati hasil, mahsul daripada pentadbiran yang kompeten tersebut dengan bekerja di Selangor. Jadi kita tidak uh, asobiah ataupun uh, bersifat uh, anak negeri. Ya, Selangor hanya untuk anak Selangor sahaja. Tetapi 15 tahun adalah satu tempoh pembuktian bahawa uh, kompetennya pentadbir ataupun kerajaan bermula daripada pakatan rakyat pada 2008 kemudian pakatan harapan dan kali ini satu suasana yang sangat unik dan luar biasa apabila dua pengalaman kerajaan iaitu barisan nasional yang sebelum 2008 bergabung dengan 15 tahun pengalaman pakatan harapan berganding berganding bahu dan akan membentukkan satu kerajaan baru iaitu kerajaan perpaduan jadi saya kira uh, pengalaman dua blok besar ini akan meneruskan kegemilangan dan kelangsungan dan tawaran-tawaran yang diberikan melalui elemen tekat untuk lima tahun itu adalah penerusan uh, dan kelangsungan uh, bahawa uh, kami kompeten, uh, kami mahir, kami rajin bekerja untuk memastikan uh, kenikmatan itu boleh dirasai oleh uh, semua rakyat Selangor dan juga mereka yang bukan pengundi di Selangor tapi bekerja dan mencari rezeki dalam Selangor um secara idealnya gabungan antara pakatan harapan dengan barisan nasional akan membentuk uh, kuasa yang lebih kuat dari segi pertambahan bilangan undi dan sebagainya tetapi hakikatnya barangkali ia tidak seperti yang diimpikan uh -huh. kerana barangkali transferability vote itu tidak akan berlaku secara 100% dan barangkali uh, di akar umbi sentimennya tidak sama dengan di peringkat pimpinan uh -huh. bagaimana puan melihat adakah gabungan kerjasama ini sebenarnya memberikan satu potensi yang baik untuk diterokai pada masa akan datang tetapi di peringkat bawahan, di peringkat akar umbi, adakah ia terjelma sebagai satu bentuk yang disepakati oleh mereka di bawah sana dan akan diterjemahkan dalam bentuk pengundian kerana barangkali mereka yang tidak berpuas hati dengan kerjasama ini akan mengalihkan undian mereka kepada Perikatan Nasional, kepada pihak lawan. Okey, saya kongsi pengalaman saya di Dun Taman Templer. Uh, 27 hari bulan Julai, dua hari sebelum uh, penamaan calon, saya dijemput hadir dalam satu jelajah AMNO Dun Taman Templer. Uh, saya bertemu dengan pengarah pilihan raya, uh, penyelaras Dun, ketua-ketua cawangan, ketua-ketua putri, AMNO uh, ketua-ketua wanita AMNO dan pemuda. Saya amat terkejut kerana saya dapat merasakan uh, begitu besar uh, mereka menerima kami uh, untuk bekerjasama dan itu dibuktikan dengan mereka uh, menawarkan bantuan-bantuan uh, untuk menggerakkan penerangan-penerangan ke akar umbi dan memindahkan pengundi-pengundi barisan nasional itu kepada harapan. Jadi kita boleh lihat mereka dari barisan juga tidak malu alah untuk pakai t-shirt harapan, tidak tidak malu alah pakai topi harapan dan juga menaikkan bendera harapan. Ini adalah satu suasana yang sangat luar biasa. Dan di bilik-bilik gerakan kami membincangkan bagaimana untuk memastikan kesepakatan di mana satu bilik gerakan di daerah mengundi yang mana menggabungkan beberapa parti. Jadi pada saya di akar umbi khususnya di Dun Taman Temple seolah membuktikan bahawa ketua-ketua di pimpinan di peringkat Dun itu sudah bersedia untuk memastikan kemenangan harapan dengan semangat perpaduan itu sama juga di Kuang di Don Kuang di salah satu don di bawah Parlimen Selayang yang mana calonnya adalah ketua bahagian AMNO selain itu Datuk uh, Hasnal uh, Razomarkat uh, yang bertanding uh, bagi pihak Barisan Nasional uh, kami dari Harapan memberikan sokongan padu dan menggerakkan jentera untuk membantu jadi pada saya dari segi optik untuk pengundi-pengundi melihat dan uh, akar umbi dari AMNO itu terbukti berlaku. Tapi kita ada masa lagi untuk memastikan katakanlah telahan ataupun data pemindahan wood itu tidak berlaku 100%. Sekurang-kurangnya kita akan pastikan 50% ke atas itu bersetuju untuk memberikan sokongan kepada harapan. Um, ada pandangan yang mengatakan bahawa RN di Selangor ini adalah for PHBN to lose. Maknanya seandainya PHBN tidak sepatutnya memenangi by default kena kena menang di Selangor tetapi seandainya uh, berlaku perkara-perkara luar jangka ataupun ini seperti mana yang ditelah ataupun diramal oleh Perikatan nasional yang mengatakan bahawa mereka mampu untuk menawan Selangor mm -hmm. uh, berdasarkan kepada pengundi-pengundi uh, Melayu majoriti 57% pun bagi mereka mereka sudah membenahi bagi mereka untuk menawan Selangor. Mm -hmm. Jadi berdasarkan keyakinan ini uh, dengan apa yang Puan alami sendiri di lapangan, adakah dia sebenarnya satu kontradik ataupun sebenarnya ada kebenaran dakwaan tersebut? Uh, apa yang berlaku di lapangan dan versus data, uh, pastinya kita perlu buktikan dengan apabila kita bertemu sendiri dengan uh, rakyat di bawah. Uh, dalam tempoh enam hari, saya kira saya masih berada di fasa pengenalan untuk memperkenalkan calon. Uh, saya melihat uh, sokongan pengundi-pengundi harapan itu intact. Jadi pada saya melalui analisa data dan sebagainya Mungkin saya boleh tolak pandangan atau perikatan dari Perikatan Nasional tersebut Yang over confident tetapi kami akan terus bekerja Untuk memastikan undi-undi daripada barisan nasional itu berpindah kepada harapan Jadi saya kira untuk Taman Templar insyaAllah 12 Ogos Pengundi-pengundi akan memilih uh, calon nombor dua dari harapan untuk memastikan kemenangan uh, perpaduan di Negeri Selangor. Ya, Puan, saya rasa sedar tak sedar kita dah hampir ke penghujung. Di soalan-soalan terakhir yang ingin saya tanyakan sebagai calon muka baru di Taman Templar. Apa uh, perancangan? Pastinya Puan banyak idea untuk dilaksanakan. Hmm. Hmm. Apa antara yang Puan rasa yang paling ingin Puan laksanakan untuk membangunkan Taman Templar seandainya terpilih menjadi adun? Okey, uh, ada lima tawaran manifesto Anfasari untuk Taman Temple tapi saya akan umumkan uh, paling awal besok, hari Jumaat mengambil keberkatan hari Jumaat uh, tapi saya uh, bagi apa ni teaser sikit antara yang paling utama yang ingin saya uh, angkat adalah tentang uh, pemerbekasan komuniti eh saya lihat ada satu identiti yang unik di Taman Templer iaitu ada kawasan bandar baru selayang eh? yang ada uh, pembangunan aktiviti ekonomi setempat dan di situlah pusat pentadbiran Majlis Perbandaran Selayang ya ibu pejabatnya di situ ada pejabat daerah dan tanah Gombak di situ ya ada pelbagai lagi pusat pentadbiran kerajaan dan agensi kerajaan Selangor khususnya daerah Gombak berada di situ dan saya melihat ada di satu sudut pula kita ada khazanah alam Uh, yang mana kalau uh, saudara lalu di Rawang Bypass itu ada pokok uh, spesies yang unik eh Merawan Kancing yang mana sangat rare uh, sama lebih kurang dengan California Redwood eh satu pokok yang unik di satu dunia uh, dan itu berada di dalam Dun Taman Temple jadi perlu seimbangkan antara pembangunan dan juga khazanah alam yang mana itu adalah peluang untuk kita laksanakan ecotourism Uh, seperti petang tadi saya baru pulang dari bertemu dengan komuniti orang asli di Bukit Lagong Dan saya lihat ada potensi yang besar untuk kita bangunkan di situ uh, Pemerkasaan komuniti bukan sahaja berkaitan komuniti uh, untuk orang asal uh, Tapi juga peniaga dan juga wanita uh, Kerana dalam kempen-kempen saya, uh, saya cuba tawarkan sebagai seorang uh, ahli politik wanita dengan pengalaman sebagai ahli majlis uh, di dua PBT yang berbeza. Uh, dua tahun setengah di Majlis Perbandaran Selayang dan dua tahun lebih juga di Majlis Perbandaran Ampang Jaya. Saya melihat Sustainable Development Goals yang ke-11 itu uh, pembangunan bandar yang lestari itu boleh memastikan uh, peluang untuk membela eh, wanita, memberdayakan wanita itu diperkasakan. Jadi pada saya, pemberkasaan komuniti itu dengan segmen peniaga, uh, warga emas, apa ni, uh, peniaga anak-anak muda dan sebagainya boleh saya laksanakan. Sekiranya diberikan mandat dan insya-Allah dengan pengalaman yang ada, saya mempunyai aspirasi untuk membangunkan anak-anak muda supaya mereka ini bukan sahaja uh, mahir dan rajin bekerja tetapi juga boleh membangunkan Dun Taman temple menjadi salah satu daripada dun yang akan menjadi tonggak dalam negeri Selangor. Um, apa isu ataupun masalah paling besar di Taman temple yang Puan dapat cerap sepanjang tempoh kempen ini dan strategi untuk mengatasinya jika terpilih menjadi adun nanti? Yang utama yang sering diulang adalah kesesakan lalu lintas dari Jalan Selayang menuju ke Rawang. Kerana jalan tersebut dia ada bottleneck dan kawasan itu di tepi cerun. Apabila begitu setelah saya mendapat maklumat daripada Ahli Parlimen Selayang, Empat Penggal YB William Leong dan juga mantan adun Taman Templer YB Sani, perkara itu telah diangkat. Uh, ...seawal 2018 ketika PH merintah 22 bulan... ...dan telah masuk dalam senarai. Eh? Hmm. Kosnya berjuta ringgit dan jalan itu adalah milik persekutuan. Uh, sebagai adun, sudah pasti itu adalah di luar skop kerja saya... ...tapi saya akan meneruskan lobi dan saya menghayati dan memahami... Uh, uh, ...keluh-kesah keluh rakyat yang terpaksa melalui laluan tersebut... ...setiap hari dan um, sesak jalan dan itu sudah pasti akan memberikan kesan kepada emosi dan mental mereka. Jadi itu yang isu paling besar. Isu-isu uh, lain yang saya kira uh, di Kampung Bendahara, di Taman di Kampung Selayang Indah yang mana semua tahu kalau lalu je pasar borong Selayang, semua orang ingat Selai pasar borong Selayang tu adalah di bawah Taman Temple atau Selayang. Sebenarnya pasar borong Selayang adalah di bawah pentadbiran Wilayah persekutuan itu hmm. dalam Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Tapi kawasan tersebut yang sangat aktif dengan aktiviti ekonomi sudah pasti perlu dibangunkan uh, peluang ekonomi untuk uh, penduduk di Dun Taman Temple secara saksama. Dalam tempoh berbaki beberapa hari sebelum kita membuang undi pada 12 Ogos nanti, adakah Puan sempat untuk berjumpa dengan seberapa ramai pengundi yang ada di sana dan uh, mencerap isu-isu yang ada di sana untuk dibawa nanti? Insyaallah saya saya akan pastikan dalam tempoh berbaki 9 hari lagi. Sorry. Saya akan pastikan, pastikan dalam masa 9 hari lagi saya akan bertemu dengan pihak-pihak uh, yang berpengaruh akan bertemu dengan semua komuniti-komuniti uh, dan akan memastikan mereka uh, kenal saya. Yeah. Pertama sekali adalah untuk kenal wajah Anfal ini sebagai calon dari Harapan. Dan uh, bukan sahaja sekali, mungkin uh, sasaran saya uh, sebanyak mungkin itu akan bertemu dengan saya lebih daripada sekali, dua kali dan tiga kali. Okey, sebagai penutup uh, Harapan <coughs> ataupun apa yang Puan ingin sampaikan kepada pengundi di Taman Templar khususnya ataupun di negeri Selangor secara amnya untuk PRN pada kali ini. Silakan. Okey, untuk uh, pengundi, pengundi di Dun Taman Templar uh, saya kira pada 12 Ogos ini adalah hari keramat yang akan menentukan uh, pilihan raya negeri uh, dan pembentukan uh, sejarah baru di mana jajaran politik gabungan antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan dan membentuk Kerajaan Perpaduan. Jadi berikan peluang untuk kami teruskan kecemerlangan dan kemakmuran di negeri Selangor khususnya dan bersama-sama dengan uh, lima negeri yang lain dan akhirnya kita akan memastikan negeri-negeri uh, ini di bawah pentadbiran Kerajaan Persekutuan juga untuk memberikan khidmat yang terbaik kepada masyarakat di Malaysia. Okay, baik, terima kasih Puan Anfal atas kesudian untuk bersama-sama dengan kami pada malam ini. Kita mengucapkan terima kasih dan mengucapkan selamat maju jaya kepada perjalanan karya politik Puan, khususnya Jendera Selangor dan Taman Templar. Uh, kepada semua penonton dan pendengar sinar harian, kami akan bawakan juga kepada anda calon-calon lain uh, sepanjang tempoh PRN uh, melibatkan enam negeri dan anda nilailah calon-calon tersebut sama ada layak ataupun tidak untuk menjadi wakil anda di Dewan Undangan Negeri nanti. Dan sehingga itu kita akan teruskan dengan liputan-liputan seterusnya uh, layari www.sinarharian.com.my untuk mendapatkan perkembangan berita dalam dan luar negara dan layari juga www.pru.sinarharian.com.my untuk anda uh, melihat profil-profil profil calon dan kedudukan-kedudukan calon pada uh, hari pengundian nanti. Dan sehingga itu saya Hazel Osman, wakili pihak produksi Sinar Harian, mengucapkan terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kita berjumpa lagi. Jangan lupa saksikan kupasan isu-isu politik panas sepanjang pilihan raya negeri dalam forum Sinar Live khas PRN. Sama-sama saya Haizer Osman, saya Asraf Awaludin dan saya Nurul Ridwan Marashaha. Eksklusif, Eksklusif. Hanya, hanya di Sinar, Sinar Harian. Ini kuasa rakyat.